ayat-ayat Al-Quran. Qala Allahu ta'ala, wa ma arsalna min qablika min rasuli ila nuhi ilaihi anna la ilaha illa anna fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman kepada Rasulnya, dan tidaklah kami telah utuskan sebelum kamu mana-mana Rasul kecuali kami wahyukan kepadanya bahawa sesungguhnya tidak ada yang layak disembah selain daripada aku, maka beribadahlah hanya kepada aku. Surah Anbiya ayat 25. Innama mu'minuna alladhina idza dzukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuh zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, sesungguhnya orang-orang yang beriman ialah orang-orang yang apabila nama Allah subhanahu wa ta'ala disebut, hati mereka menggeletar ketakutan. Dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah, maka ayat-ayat itu menambah kekuatan iman mereka, dan mereka hanya bertawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan mereka. Surah An-Nafal ayat 2. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma qala 'abdul la ilaha illallah qad muhlisa illa futihat lahu abwabu sama hatta tufdiya ila ghay ila al-arsh majtaba majtanabal kaba'i. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang hamba mengucap la ilaha illallah dengan keikhlasan hati, maka sesungguhnya pintu-pintu langit akan dibuka untuk kalimah itu hingga kalimah itu terus menuju ke arasy. Yang ini ia diterima serta dengan syarat mengucap kalimah itu menghindarkan diri daripada dosa-dosa besar. Ulang hadis, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang hamba mengucap la ilaha illallah dengan keikhlasan hati, maka sesungguhnya pintu-pintu langit akan dibuka dengan kalimah itu sehingga kalimah itu terus menuju ke arasy, yakni diterima serta-merta dengan syarat mengucap kalimah itu untuk menghindar diri daripada dosa-dosa besar. Ulang hadis, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang hamba mengucap la ilaha illallah dengan keikhlasan hati, maka sesungguhnya pintu-pintu langit akan dibuka untuk kalimah itu hinggalah kalimah itu terus menuju ke arasy, yakni diterima serta-merta dengan syarat mengucapkan kalimah itu untuk menghindarkan diri daripada dosa-dosa besar. Riwayat Tirmizi.